بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم شراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما rohna fahman wa hikmah apabila tidak melaksanakan hukum Allah Subhanahu wa taala di dalam segala sistem hidup Maka ini berarti menurut hukum nafsu yang sememangnya menjadi ciri-ciri jahiliyah yang juga lahir daripada tidak beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala dari aspek hakimiyah dan mungkin juga dari aspek uluhiyah kerana sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala telah menamakan hukum yang lain hukumnya itu dengan nama hawa nafsu Apabila Allah Ta'ala yang kita percaya Rabbul Alamin Tuhan yang menjadi dan mentadbir alam ini Bukan sahaja dia menjadikan alam Dia mentadbirkan alam Dengan peraturan dan undang-undangnya Tiap-tiap makhluk yang Allah Ta'ala jadikan ada peraturan masing-masing manusia ada peraturan binatang ada peraturan tumbuh-tumbuhan pohon kayu ada peraturan bukit bukit dan gunung-ganang ada peraturan laut dan sungai ada peraturan semua ada peraturan Bagi manusia ada peraturan yang sendiri Mereka manusia itu ada akal Dalam perkara yang Tak mungkin dicapai oleh akal manusia Manusia tak mampu, tak mampu berfikir Maka Allah menetapkan peraturan secara nafs tak boleh dipindah, tak boleh diubah Dan perkara yang manusia Mampu fikir dengan akal Allah Ta'ala izin Allah Ta'ala takkan sempadan Yang lebih pada kemampuan akal Lebih kepada pengakuannya Akan jadi rosak Begitu juga Mengadakan peraturan sendiri Dalam perkara yang Allah Ta'ala buat Halal haram hukum kisah hudud dan sebagainya termasuklah hukum ibadat, rakaat, semayang Allah Ta'ala dah tetap. jangan kita pindah, jangan ubah kalau ubah bermakna ketiku awal nafsu bukan sahaja dalam perkara ibadat, semayang, puasa, zakat dan haji yang disebut uluhiyah termasuklah hukum hakam halal dan haram hakimiyah termasuklah perkara mentari mentarbi dan mengurus iaitu rububiyah tak boleh selajak kalau selajak bermakna ikut hawa nafsu merosakkan diri sendiri contohnya Allah Ta'ala telah nyatakan aruk haram berzina judi itu haram dihalalkan, dilanggur mengikut hawa nafsu Allah Ta'ala tetap-tetap hukum hudud pencuri ikut nisab cukup harga dia cukup syarat dia kena kekat tangan kita pindah hukum jadi penjara Itu ikut hawa nafsu Begitulah Hukum-hukum yang lain Hukum tutup aurat Ada orang ada lelaki, ada orang perempuan Kita tak ikut Pakat sendiri, langgar Maka ikut hawa nafsu Kemana Allah subhanahu wa ta'ala wa anihkum bainahum bima anzal Allah wa la tattabi' ahwa'ahum surah al-maidah ayat 49 maksudnya dan hendaklah kamu berhukum di kalangan mereka dengan apa yang diturunkan oleh Allah dan janganlah mengikut hawa nafsu mereka. Allah Taala suruh Nabi kita Muhammad SAW menghukum manusia bila Nabi memerintah negara dengan hukum Allah yang ikut hawa nafsu perkara yang Allah Taala tetap tetap jangan pindah lagi perkara Allah Taala izin Allah tak apa Allah Taala izin macam undang-undang jalan raya tak ada naf dalam Quran Boleh fikir dengan akal Itu Allah Ta'ala izin Tak ada masalah Tetapi buat orang halal dan halal, haram Sudah ada naf Jangan pindah lagi Jelasnya Cara mengikut hawa nafsu itu adalah berbeza Dari masa ke semasa Dari umat ke umat Dari negeri ke negeri tetapi tidak terkeluar daripada prinsipnya dasarnya sama ada untuk kepentingan individu orang persorangan atau jamaah kumpulan puak tertentu dan sesungguhnya Allah SWT itu maha suci daripada mempunyai masalah dirinya melalui hukumnya kerana Allah itu maha kaya tidak berhajat kepada sesuatu pun semua hukum Allah itu kebaikan kepada manusia Allah Ta'ala tak berhajat pada apa-apa Paedah Tidak ada siapa yang boleh Beri mendarat kepada Allah Ta'ala ha? Kalau ikut hukum Allah Ta'ala Paedahnya boleh manusia Pahala boleh manusia Manfaat boleh kepada manusia Lawan hukum Allah Penyakitnya kena kepada manusia juga Begitulah makhluk-makhluk yang lain kalau langgar peraturan Allah Punah Contohnya Ikan yang duduk dekat kawasan air masin Dia pergi lari dulu Kawasan air tawar Mampu Ikan duduk kawasan air tawar Masuk kawasan air masin Mampu Itulah Contohnya Itulah manusia yang tak ikut hukum Allah Ta'ala Kekukuran Yang ini melawan hukum Allah juga lahir dengan wujudnya, dengan adanya taufan yang berkuasa, mereka yang berkuasa yang melampaui batas Allah, menurut zaman masing-masing, yang membawa wadah mengingkari ajaran Allah SWT dan meninggalkan syariatnya dengan memaksa orang-orang lain supaya sesak bersamanya. Tiap-tiap zaman ada pemimpin yang jadi kepala halian pemimpinlah. Pemimpinlah yang merosakkan negara, merosakkan umat. Bila pemimpin buat peraturan lain tak ikut peraturan Allah, semua ayat ikut, maka jadi punahlah. Bukan pemimpin tu punah, rakyat negara jadi punah. Rahman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan-nur. والذين كفروا او لهاؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور الى الظلمات سوره البقره اي 157 maksudnya Allah pelindung bagi orang-orang yang beriman dia mengeluarkan mereka dari kegelapan kekafiran kepada cahaya iman dan orang-orang yang kafir Pelindung-pelindung mereka ialah tau yang melampaui batas yang melawan Allah yang mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan kekafiran. Allah Taala sentiasa memelihara orang yang beriman. Ikut hukum Allah Taala, laksana Allah Taala, ha, ketul ada gelap, diselamatkan bagi tempat ceruk. Tetapi kalau tak ikut hukum Allah Taala, ikut lain pada Allah Taala laksana duduk tepat cerah masuk dalam gelap ha? jadi penuh rosak Tawud bermakna paling melampau terhadap Allah pada zat, asma, sifat dan afalnya. Tawud maknanya melampaui batas Allah Ta'ala Melampaui batas Allah Ta'ala, sempadan Allah Ta'ala Pada zatnya, pada dirinya ha? Allah Ta'ala, zat dia tak ada bandingan kena sembah dia saja. Bila sembah takong, sembah manusia, sembah setan, sembah hatu, itu sembah tahu. Ha, itu pada zatnya. Pada asmaknya, nama-namanya. Nama-nama Allah Taala yang paling jelasnya Ar-Razzaq. Allah yang memberi rezeki. Kau percaya Allah Taala beri rezeki? Tiba-tiba percaya bukan Allah beri rezeki, orang lain beri rezeki. Orang tu beri rezeki ke kita. Itu kufur pada nama Allah Ta'ala Sifat Sifat Allah Ta'ala Allah Ta'ala itu ilmu Maha mengetahui Maha berkuasa Allah Ta'ala tahu Allah Ta'ala dah menetapkan hukum ni Kena buat gini Kita pindah buat hukum lain Seolah Allah Allah Ta'ala tak tahu Mengaji sifat Allah Ta'ala Allah Ta'ala tahu Allah Ta'ala berkuasa Allah Ta'ala macam-macam sifat dia Tapi pakat lain itu kukuh pada sifatnya pada apaannya pada perbuatan Allah Ta'ala Allah Ta'ala dah tetapkan perbuatan begini, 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 begini kita pindah ha, jadi gosok contoh terut yang dihuraikan secara panjang dan ukra ialah Fir'aun mengapa Fir'aun dianggap terut Quran menyebut Fir'aun adalah terut Firman Allah SWT Izhab ila Fir'aun innahu tagha Surah Taha ayat 24 Maksudnya pergilah wahai Musa Kepada Fir'aun Sesungguhnya dia melampaui batas Tagut Wahai Musa Pergi betulkan Fir'aun nasihatkan Fir'aun Fir'aun ialah raja Dalam bahasa seperti Fir'aun mana raja Bukan nama orang Ha, dalam bahasa putih Fir'aun ni raja Nama dia lain Fir'aun tu raja Ha? Orang putih kata king Arak kata malik Sultan bahasa putih Fir'aun Mana gaju ha? Macam-macam nama dia ha? Fir'aun ni gelaran Raja Mesir Sesungguhnya dia melampaui batas Fir'aun melampaui batas Fir'aun dianggap Tawud melampaui batas Kerana mengaku diri jadi Tuhan Fir'aun mengaku dia jadi Tuhan Bukannya makna dia mengaku dialah yang menjadikan alam ini tetapi adalah dengan makna bahawa dialah yang berkuasa dengan hak undang-undang dan peraturan yang dicipta sendiri untuk menghukum rakyat dan memberi kesenangan kepada mereka mengaku Tuhan bukan dengan hanya pengertian bahawa rakyat melakukan pujari ibadat ibadat terhadapnya bahkan Fir'aun juga mengaku adanya Tuhan tetapi Fir'aun masih berlagak seperti Tuhan Dengan memaksa rakyat supaya patuh berhukum Dan sistem yang diciptanya Allah SWT juga mentafsirkan ucapan Fir'aun melalui permahnya dalam Quran Fir'aun nah, sebut dalam Quran Fakala an rabbukumul a'la Maksudnya aku Tuhan kamu yang mahat tinggi kata Fir'aun Aku Tuhan kamu Bukan maknanya dia menjadikan alam tetapi dia mengharap dia berkuasa dia tukang bagi rezeki kalau tak sebab dia orang susah ha, dia dengan sebab dia lah ada peraturan ha, dia yang berhak buat peraturan peraturan Allah Ta'ala tak perlu dengan ucapannya di satu masa yang lain pernah Allah Ta'ala pernah Allah Ta'ala alaih salimul ka misra wa'il anharu tajri min tahti apalatub sirun أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين قال ولا ألق علي السرط من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطعوه الزخرو الزُّخْرُ أي مرسوئني فرعون بركاته فرعون بكا مسيئني dan kamu tidak melihat bukankah aku lebih baik dari orang yang hina Nabi Musa alaihi salam aku lebih baik pada orang yang hina ni maksud Nabi Musa orang hina tu Nabi Musa dan yang hampir tidak dapat menjelaskan perkataannya Nabi Musa dia bercakap tidak jelas ada cacat pada lidah dia Jawayat mengatakan kerana ha, dia ambil bara masuk dalam mulut masa dia kecil dibelah dua oleh Fir'aun ha? Fir'aun nak bunuh dia kecil lagi tapi Tuhan nak tunjuk budak-budak dia lewat kira ha, dia letak baru, dia ambil baru letak dalam mulut dia kata lidah dia cacat ha? dia cacat tidak berapa pasal dia kata begitu ha? secara mengatakan sebab dia tak pasal ni kerana dia pergi di Madian ha, dalam masa yang lama duduk 10 tahun di Madian menyebabkan dia tidak pasih bahasa Qibti ha, tak pasih bahasa Qibti Hadis Rewaid mengatakan begitu ha? nak ikut orang macam ni mengapa tidak dipakaikan gelang dari emas atau malaikat datang bersama-sama dia untuk mengeringinya maka dia Fir'aun mempengaruhi kaumnya lalu mereka patuh kepadanya ha? Nabi Musa datang mengajak Fir'aun beriman pada Allah Ta'ala Ah ha, mengikut riwayatnya Nabi Musa ni dipelihara oleh Fir'aun masa kecil bila zaman muda berlaku pertengkaran dia bunuh orang seperti lalu Fir'aun cari nak bunuh dia lalu dia berhijrah kemudian ha, lepas 10 tahun umur dia dah 40 tahun lebih jadi 40 tahun balik berjumpa dengan Fir'aun Fir'aun kena ah ha, dia suruh uh, Fir'aun beriman pada Allah Ta'ala Kalau Fir'aun kata Tidak kamu pernah duduk dengan aku Aku pera muda daripada kecil dapat besar Bila mu besar mu jadi orang muda mu bunuh orang Mereka kata ya betul aku bunuh orang Itu kesalahan aku lah Allah Ta'ala Ampunkan aku Allah Ta'ala pilih Aku yang sebab kamu ni zalim ha? Menyaksa Bani Israel menyembelih anak laki Bani Israel terlalu zalim dan kamu tak betul salah Allah Ta'ala diutuskan aku jadi Rasul untuk mengajak beriman pada Allah Ta'ala berlakulah dialog perbahasan antara Nabi Musa dengan Fir'aun Nabi Musa tunjuk mu'jizat ha, tanda kerasualan dia Fir'aun tak boleh nak jawab akhirnya Fir'aun dengan bangga mengatakan pada rakyat Mesir. Muda tengok aku yang berkuasa di Mesir ni Aku yang berkuasa Rakyat susah Rakyat senang dengan sebab aku Sebab akulah buat tali air Kampung-kampung Mesir ni Aku tukang bagi bantuan Aku tukang macam-macam Semua aku Tidakkah aku yang berkuasa Bukan Musa yang cakap pun tak betul Menyebabkan Rakyat takut Pada Peron Mematuhi Peron hanya sedikit saja yang beriman jelas sekali perbandingan yang dibuat di antara dirinya yang menjadi pihak yang berkuasa dengan segala rupa kemewahan kebendaan sedangkan Nabi Musa AS tidak ada kuasa dan kebendaan maka menganggap apa dibawa oleh Musa AS itu membawa kerosakan di muka bumi aku yang menyenangkan rakyat bukan Musa Musa gigi dengan lidah dia bercakap saja, suruh so, ikut Ikut Allah Ta'ala, ikut Allah Ta'ala Boleh bagi apa? Boleh tolong apa? Aku boleh buat masuk tali air Boleh buat macam-macam Tolong kamu Musa tak boleh apa? Cakap je Musa ni menyesatkan orang aku Musa tak boleh sesat Cuma Allah Ta'ala menceritakan Fir'aun Menceritakan ucapan Fir'aun Atadaru Musa wa khawmahu liyafsiru fil adh wa yadharaka wa alihatak Suratul al ayat 127. Maksudnya apakah kamu membiarkan Musa dan kaumnya untuk membuat kerosakan di negeri ini dan meninggalkan kamu serta tuhan-tuhanmu? Musa ni menyesatkan orang, merosakkan orang. Musa pula sesat. Ha, dia pula Firaun pula betul. Ini menyebabkan rakyat jadi kediru melakukan kerosakan menurut takrif mereka ialah kerosakan menukar sistem yang ada itu Percaya yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya itulah dia gambaran tahu jahiliah. Kuku sejak dahulu hingga sekarang. Sama ada ianya orang perseorangan atau kumpulan yang memaksa manusia supaya menerima yang lain daripada Islam dalam semua jurusan kehidupan bahkan lebih menyesakkan lagi apabila tahu itu berkuasa inilah dia cabaran paling hebat hadapan oleh dihadapi Rasul-Rasul alaihi wasallam dan orang yang beriman yang bersama-sama mereka di sepanjang zaman Iaitulah kumpulan yang menyeleweng Yang petunjuk Allah Ta'ala Di sepanjang zaman akan ada Bukan sahaja zaman Nabi Musa Zaman Nabi Ibrahim Termasuk zaman kita, zaman akan datang Akan ada tiap-tiap ha, Bukan tiap-tiap negeri, tiap-tiap kampung mesti ada Allah Ta'ala jadikan cabaran dalam hidup manusia Bukan tiap-tiap negeri, tiap-tiap kampung akan ada Bukan saya betul, ada yang salah yang lawan dia. Itu adalah perkara biasa. Wallahu a'lam.